Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kembali kita pada minggu ini dalam mata pelajaran Fiqh tahun 6. Bersama dengan saya, Cikgu Nora, akan mengajar kamu tajuk sembelihan. Sebelum kita memulakan pelajaran pada hari ini, marilah sama-sama kita membaca doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Baiklah anak-anak, seterusnya kita lihat pengertian sembelihan. Apa dia pengertian sembelihan? Mari kita baca sama-sama. Pengertian sembelihan ialah menyembelih binatang yang halal dengan menggunakan sesuatu yang tajam selain gigi, kuku dan tulang dengan syarat-syarat tertentu. Ulang semula anak-anak, pengertian sembelihan ialah menyembelih binatang yang halal dengan menggunakan sesuatu yang tajam selain gigi, kuku dan tulang dengan syarat-syarat tertentu. Seterusnya, kita lihat hukum sembelihan. Apakah dia hukum sembelihan? Hukumnya adalah wajib disembelih. Contohnya, kalau kamu nak makan ayam atau nak makan daging lembu, kamu mestilah sembelih haiwan tersebut sebelum kamu masak. Sekiranya kamu tidak sembelih, jadi makanan itu adalah haram. Binatang yang mati tanpa disembelih, hukumnya bangkai dan haram dimakan. Seterusnya, kita lihat dalil sembelihan. Sadaqallahul Azim, Surah Al-Ma'idah ayat 3. Maksudnya, diharamkan kepada kamu, yakni memakan bangkai, yakni binatang yang tidak disembelih, darah yang keluar mengalir, daging babi atau daging khinzir, binatang-binatang yang disembelih kerana yang lain dari Allah, binatang yang mati tercekik, mati dipukul, yang mati jatuh dari tempat tinggi, yang mati ditanduk dan mati dimakan binatang buas, kecuali yang sempat kamu sembelih, yakni sebelum habis nyawanya. Maknanya, sekiranya kamu sempat sembelih binatang tersebut sebelum ia mati, maka binatang tersebut halal dimakan. Baiklah, seterusnya kita lihat syarat sah sembelihan. Yang pertama, niat kerana Allah. Yang kedua, orang yang menyembelih hendaklah beragama Islam. Maka orang kafir tidak boleh sembelih. Jika orang kafir sembelih, tidak sah sembelihan tersebut. Yang ketiga, binatang yang disembelih masih hidup. Yang keempat, binatang yang halal dimakan. Apa dia binatang yang halal dimakan? Contohnya ayam, lembu, kerbau, biri-biri. Okey. Yang kelima, putus urat halkum dan 2 urat murid. Dan yang keenam, alat yang tajam. Apa dia alat yang tajam? Contohnya
pisau yang tajam, parang yang tajam. Baiklah, seterusnya kita lihat alat sembelihan. Yang pertama ialah pisau yang tajam. Di sini disebut pisau yang tajam, bukan pisau yang tumpul, pisau yang tajam. Yang kedua, parang yang tajam. Jangan lupa, kalau buat pisau, mesti ada perkataan yang tajam. Kalau tulis parang, jangan lupa tulis parang yang tajam. Selain pisau yang tajam dan parang yang tajam, kapak yang tajam pun boleh dijadikan alat sembelihan. Baiklah, seterusnya kita lihat kaifiah sembelihan. Yang pertama, membaringkan binatang dengan menghadap kiblat dan lambung kiri. Yang kedua, disembelih dengan pisau tajam. Pisau yang tajam, parang yang tajam atau kapak yang tajam. Yang ketiga, putus urat halkum dan 2 urat murid. Kalau tak putus urat halkum ataupun tak terputus 2 urat murid tu, maknanya binatang tu tidak sah atau tidak halal untuk dimakan. Dia dianggap sebagai bangkai. Baiklah, seterusnya kita lihat hikmah sembelihan. Dengan menyembelih binatang, kita dapat mengeluarkan semua darah binatang sembelihan dengan cepat. Yang kedua, dapat membezakan di antara sembelihan orang Islam dan orang kafir. Yang ketiga, boleh mematikan binatang dengan cara yang cepat. Yang keempat, menjadikan sihat tubuh badan bagi orang yang memakan dagingnya. Yang kelima, sebagai tanda penghormatan manusia ke atas makhluk ciptaan Allah. Baiklah anak-anak, tahukah anda binatang yang halal dimakan boleh menjadi haram jika disembelih oleh orang bukan Islam? Maksudnya di sini, sekiranya orang kafir menyembelih binatang, jadi binatang yang disembelih itu boleh dijatuhkan hukumnya haram. Apa yang perlu kita amalkan ialah dengan memastikan daging yang hendak dimakan adalah halal dan sah sembelihan. Baiklah anak-anak, sekian saja pembelajaran kita pada minggu ini. Saya berharap apa yang kita pelajari pada hari ini dapat dimanfaatkan dengan sebaiknya. Sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Semoga kamu semua dapat belajar bersungguh-sungguh dan jaga kesihatan diri. Sekian saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.